disebabkan kamu pernah menjadi Perdana Menteri. Walaupun kamu hanya ada 74 kursi, Anwar pernah menjadi Timbalan Perdana Menteri. Tetapi Anwar ada 82 kursi. Walaupun Anwar kursi lagi banyak, maka kerana pengalaman kamu Perdana Menteri, Beta pun mencadangkan kamu jadi Perdana Menteri, Anwar hanya Timbalan Perdana Menteri. Agak-agak kalau tuanku pada ketika itu buat keputusan begitu, Muhyiddin terima tak tuan-tuan? Terima tak terima? Tentu dia terima. Kalau dia terima pada ketika itu tuan-tuan, dia bersama DAP tak? Dia bersama DAP. Ada masalah tak? Tak ada masalah tuan-tuan. Selama hari ini pun dia nak jatuhkan UMNO BN, dia nak benam kita 2018, dia bersama DAP tak? Selama hari ini PAS nak kalahkan UMNO BN, dia bersama DAP tak? Tak ada masalah. Yang kita bodoh nak percaya dua ekor mangkuk ayun ni buat apa tuan-tuan? Saya nak beritahu sesedara, dalam sejarah negara ini tak pernah Malaysia ni begitu bangsat. Tak pernah Malaysia ni begitu teruk tuan-tuan. Sampai rakyat nak keluar cari makan pun tak boleh. Betul tak? Bila masa ni tuan-tuan? Ianya ketika zaman the dark ages, zaman kegelapan. Bila zaman kegelapan ini? Ketika 18 bulan Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. Dia kata satu dunia kita buat lockdown. Betul, satu dunia buat lockdown. Tapi lockdown satu dunia dua bulan je tuan-tuan. Dua minggu je tuan-tuan. Paling lama. Betul tak? Ada tak lockdown sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup? Ada? Tak ada. Sekejap PKP, sekejap PKPD, sekejap PKPP. Tak ada tuan-tuan. Hanya di Malaysia berlaku. Kerana apa? Kerana Perdana Menteri ikut pintu belakang, ada 114 kursi saja, kerajaan tak stabil. Bila ada pihak tak puas hati, maka mereka nak tukar kerajaan dengan membuat undi tak percaya di parlimen. Itu sebabnya tuan-tuan, angka COVID dia main-main. Sampaikan sesedara, nak pastikan kalau dia lockdown hanya di parlimen, orang nampak sangat Perdana Menteri takut hilang jawatan Perdana Menteri. Betul tak? Maka di lockdown satu negara, Perlis yang angka COVID rendah pun dia lockdown sekali. Akhirnya orang tak boleh cari makan. Nak sediakan nasi bawah tudung saji tak boleh. Ramai orang yang ada saving, habis saving langsai. Orang yang dulu tak mengharapkan duit KWSP, terpaksa mengharapkan duit KWSP. Betul tak? Hari ini dah 4 kali kerajaan keluarkan duit KWSP, bagi bantuan untuk diorang keluarkan duit KWSP. Tapi sampai ke hari ini, masalah hutang yang bertimbun akibat 18 bulan di bawah zaman kegelapan Muhyiddin Yassin tak selesai sampai ke hari ini tuan-tuan. Ada setengah-setengahnya ambil duit KWSP, baru dapat gunakan untuk modal nak meniaga balik pasar malam macam kakak-kakak kat belakang sana. Tiba-tiba tutup balik. Tutup balik habis duit, modal hilang. Kemudian nak meniaga balik, bila dia buka, sekejap tutup, dah tak ada modal, pinjam duit along. Pinjam duit along, lepas pinjam duit along, sesedara, tiba-tiba tutup balik. Kemudian mana nak cari, nak bayar along? Along kejar, along perambat, yang tak boleh tahan dengan kena simbah cat, diugut keluarga. Akhirnya sesedara, zaman pemerintahan Muhyiddin Yassin, lebih 143% peningkatan jumlah rakyat yang membunuh diri. Betul tak tuan-tuan? Tapi bila datang pilihan raya saudara, ada 4.2 juta orang Melayu tiba-tiba jatuh bodoh tuan-tuan. Pergi undi lagi Perikatan Nasional bila mereka menyogok duit RM350, RM150, RM500 dipaguh, RM1,000 dilarut. Saudara, habis. Kita bukan tak tahu. Malam terakhir Azmin di apa ni, Parlimen Gombak ni, berapa puluh juta dia belanja. Betul tak betul? Silat-silat depan saya ni pun ramai dapat. Ada yang dapat? Kau dapat mana nak mengaku? Nasib baik dia tak buat acara angkat sumpah macam dekat Parang. Saudara, dekat-dekat dengan pilihan raya ni, YB Ju, kena ingat, dia akan ulu. YB tak mampu nak ulu.
Tapi YB tolong ulu video cam. Cari ni spectacle ada hidden camera. Cari pen ada hidden camera. Kerja kita pergi kerja, mana dia nak pergi tabur duit, kita rakam. Malam tu juga kita banjirkan. Biar orang nampak bagaimana Azmin begitu terdesak, tuan-tuan, sanggup untuk membayar dan membeli pengundi. Boleh? Ini kita kena pasti. Tuan-tuan, saudara, di bawah pemerintahan kerajaan perpaduan hari ini, bukan setakat Islam, tuan-tuan, terbela. Peruntukan untuk JAKIM, peruntukan untuk TAFIZ, peruntukan untuk sekolah agama, semua meningkat dengan mendadak. Betul tak betul? Kita lihat rumah Perdana Menteri pun hari ini dah tak diduduki oleh Perdana Menteri. Dah jadi pusat untuk tiap-tiap minggu diadakan kuliah-kuliah. Kita bawa turun sesedara ulama-ulama muktabar. Betul? Ini berlaku. Sesedara, selama hari ini yang mengangkat agama Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan istimewa Melayu, bahasa Melayu, begitu juga dengan raja-raja Melayu punya kedudukan ni, UMNO, tuan-tuan. Selama hari ini, saudara, kalau zaman Piramli kita tengok, kita punya pelakon-pelakon, kebanyakan mereka ni, saudara, tak pakai tudung. Sebab masa tu pengetahuan mereka tentang Islam begitu cetek. Kalau ada pun anak-anak ulama saja yang faham tentang Islam, yang datang daripada susu galuh agama, mereka faham. Tapi kalau kita tengok dalam filem Piramli tu, itu menggambarkan bagaimana kefahaman Islam nenek moyang kita. Nenek moyang kita ketika itu, tuan-tuan, kalau mandi laut, tuan-tuan pakai begini. Betul tak betul? Bila dia orang ni faham tentang Islam? Bila mana Datuk Seri Anwar Ibrahim, saudara, menjadi Menteri Pelajaran. Di situlah beliau memulakan apa yang dipanggil sebagai proses Islamisasi dalam sistem pendidikan kita. Semenjak itulah kita tengok, tuan-tuan, bila ada kurikulum, bila ada kurikulum agama, pendidikan agama Islam, kemudian kita lihat sekolah agama rakyat dengan rancaknya tumbuh. Kita punya sistem TAFIZ tumbuh macam cendawan. UIA, Universiti Islam Antarabangsa. Ini semua zaman Datuk Seri Anwar menjadi Menteri Pelajaran. Bila dia mengambil alih sebagai Menteri Kewangan, kita lihat, tuan-tuan, bagaimana sistem perbankan Islam diperkenalkan. Hari ini, mana ada bank yang tidak ada sistem perbankan Islam? Termasuk Hong Kong, Shanghai Bank pun ada sistem perbankan Islam. Betul tak, tuan-tuan? Itu sebabnya saya nak beritahu dengan kawan-kawan orang Melayu. Tak perlu bimbang selagi UMNO bersama dengan rakan-rakan ni dalam Pakatan Harapan. Kita akan jaga kepentingan orang Melayu. Saya nak beritahu tuan-tuan, hari ini orang Melayu dah berpecah tiga. Sebelum pilihan raya, ada di antara mereka menyokong Pakatan Harapan. Ada di antara mereka menyokong Barisan Nasional. Ada di antara mereka menyokong Perikatan Nasional. Hari ini saya nak beritahu, saudara, kedudukan terkini kita hari ini, tiga negeri, insya-Allah, tuan-tuan, insya-Allah kerajaan perpaduan akan menang mudah. Tiga negeri. Mana negeri itu? Selangor Darul Ehsan, Pulau Pinang dan juga Negeri Sembilan Darul Khusus, tuan-tuan. Tiga negeri. Lagi tiga ni boleh dapat tak boleh? Boleh dengan syarat. Dengan syarat UMNO kena undi calon Pakatan Harapan. Bukan hanya UMNO hanya keluar mengundi, kalau ada calon UMNO atau BN saja yang bertanding. Ini pengkhianatan, tuan-tuan. PH pun sama. PH kena keluar mengundi kalau ada calon daripada BN, begitu juga dengan Pakatan Harapan. Jangan bagi peluang untuk kita boikot satu sama lain. Kerana sebarang bentuk boikot, sebarang bentuk usaha duduk di rumah, sebarang bentuk pengkhianat sebegini, saudara, ianya akhirnya akan menguntungkan Perikatan Nasional.